what up again? So we're gonna play at the playground. So I'm in my mind. Okay, I'm in my mind, which is from the star playing at the sea. So now actually my slipper is still sandy from the previous playing video. So these are still my new slippers. Very bouncy. So now we are heading to what? The playground. Ooh. That was bunyi tak boleh, tak boleh naik. Dah ni buai. Bukan buai lagi. Okay lah, buai lah, buai. Nanti biar pasir dia keluar sini. Kenapa nak suruh dah? Buai. Itu tinggi lah tapi. Tak tinggi lah. Saya takut. Takut tinggalkan slipper. It's raining. Kenapa lah? Pegang atas. Ya, naik sini. Apa ni? String. Mana? Pegang lah. Okay everyone. So sorry I didn't take you. Mana? Apa nak pegang kepala? Nanti dia patah ya ni. Taklah, mana boleh patah. Ini kan getah. Tak boleh patah. Tak boleh lah. Tak boleh patah. Orang naik. Mau orang tak. Tangan pegang sini. Ah, ice cream complete. Ayah. Boleh patah lah. Tak boleh lah. Ini boleh patah. Laju-laju. Aku nak kahwin dengan anak. Raja. Boleh patah. Boleh lah. Apabila kita tergemuk. Laju-laju. Aku nak kahwin dengan anak raja. Tingginya. Ya, ni. Anak raja. Datang sini, datang sini. Boleh tengok. Abang Isa. Jangan kata tu, nanti dia nak. Laju. Laju. Tingginya. Stop. Tinggi sangat. Nenek tengok. Nenek tengok. Kawin dengan anak raja. Everyone, you should try this. I'll put your body. Jangan ayah. Stop. Okay everyone. Stop. Hi. There's a kid over there. So. Isha sorang-sorang. Ni dia bangkit pendek je. Dia dah stop. Rendahnya. Ayah. Ni turun tinggikan dia lagi. Tengah cuba Isha punya. Isha tengah cuba badan Isha ni. Nak pegang kat kuat. Handphone taruh dalam lah. Nanti nak pegang itu macam mana. Oh, you were blocking. Blocking eh. Di-lock. Haa, cakap lah hai. Okay, hai. Tinggi-tinggi, paling tinggi. Oh, I nak take gambar. Tapi you pegang gitu memang takut lah. Ni, stun. Tinggikan. You hayun sikit lah. Hmm.
makin banyak pasir. Okey. Kakak, laju sikit kak. Stan. Laju sikit kak. Macam mana nak bikin dia tinggi sini? Handphone you pegang. Tengah video logging. Tak boleh tinggal tak lambat. Sorry guys, you cannot enjoy this video cause not because you cannot enjoy this video but yeah, cause I talk Malay all this. Some of you may not understand it. Well, maybe most of them may understand it cause, you know. Woo, Sam! Baru cuba buai. So this is gonna be the end of the video. So, bye-bye.